Adakala Menjadi seorang explorer Kita perlu tepuhi Pelbagai dugaan Sama ada binatang buas Haiwan berbisa Mahupun Ancaman perjenayah Adakala juga daripada hal-hal yang mistik Yang tidak akan kita jangka Di mana sahaja kaki melangkah Di situ dan Lensa merakamkan detik-detik lewat malam yang akan dijadikan kenangan pada masa akan datang adakala juga ia menjadi satu kisah misteri yang tak dapat dijelaskan namun kita sedar bukan kita sahaja yang menumpang di muka bumi ini dan sekarang ingin kukongsikan pengalaman gangguan dalam gangguan sekali lagi dalam vlog yang terkini Hari ni nak share sikit Biang di sini apa yang berlaku jadi tak ada pot Jadi saya buat rekaman dekat parking lah Parking agak gelap juga eh. Gelap parking ni Seram Assalamualaikum semua. Jumpa sekali lagi dalam vlog yang terkini. Jadi kali ini ada yang request berkenaan resort di Perlis eh, iaitu Semarak Resort. Uh, pertama kali explore kat Perlis. Kawasan sini memang banyak sawah padi je semua, memang cantik. Tapi sebalik pemandangan indah tu ada satu apa yang saya dapat kongsikan dekat sini adalah resort tu memang bagi saya lah secara personal pribadi memang agak scary juga. Jadi uh, pada rakaman tersebut sebelum kami membuat rakaman uh, saya dan juga rakan kolaborasi lah uh, MRA dan juga Topan eh uh, sebelum kami membuat rakaman di Semara Resort ni Semara ni Resort ni uh, kami terlebih dahulu pergi ke Resort Bukit Air yang mana telah ditinggalkan eh uh, agak lama juga Jadi, semasa sampai di sana kami telah uh, berjumpa dengan anggota-anggota polis yang menjaga kawasan resort tersebut malangnya tak dibenarkan membuat rakaman di sana jadi agak kecewa juga tiga park resort memang abandoned kita dah pergi siang tadi tapi uh, memang boleh expo siang tapi malam memang tak lepaslah untuk expo ada sebab-sebab tertentu jadi kita hormati uh, keputusan uh, penjaga dekat sana jadi malam ni kami dimenangkan untuk explore dekat sini untuk merasai suasana uh, dekat kawasan sini lah sekarang pukul 1.30 kita tak nak start dulu mungkin kita start pukul 3 dan selepas tu kami pun bergerak bertolak keluar lah daripada situ semasa perjalanan eh, on the way keluar daripada bukit air tu kita ternampak kami ternampak rumah-rumah papan eh rumah-rumah lama yang dah naik semak apa semua jadi kami agak itu adalah salah satu resort juga yang telah ditinggalkan sebelum sampai Bukit Air kita dah perasan resort ni tapi kita tak ambil pot sangat sebab kita fokus kita dekat resort Bukit Air tu. Jadi selepas balik tu kita nampak dan kami ambil keputusan untuk Ricky kawasan tu. Jadi selepas parking dan berjalan masuk ke dalam resort Semarak ni uh, kita lihat banyak eh rumah-rumah lama eh rumah-rumah papan rumah kayu uh, resort ataupun shale lah, shale kayu yang agak lama eh, di, telah ditinggalkan dengan desain-desain yang desain-desain yang agak orang kata tradisional lah. Jadi resort ni menarik perhatian kami untuk kami membuat rekaman dan resort ini uh, dimaklumkan oleh anggota polis yang kita jumpa dekat Bukit Air sana ya. Mereka membenarkan lah dekat sini memang boleh buat rekaman katanya Kami pun pulang balik ke penginapan uh, Rehat dulu apa semua Dan selepas tu malam tu kami bergerak ke sana dalam pukul saya tak pasti tak ingat dah 10 lebih ataupun 11 lebih. Pada waktu malam tersebut masih ada lagi peniagaan seperti warung eh, warung tepi jalan, warung kampung dibuka. Jadi agak mengganggu sikit kami punya audio. Apa yang penting pada kami masa tu adalah kami inginkan suasana yang sunyi ya, untuk kita capture apa saja aktiviti ataupun bunyi pada waktu malam tersebut. Jadi kami menunggu agak lama juga daripada pukul 12 sampai pukul 1 dan pukul sampai pukul 2 juga. Sekarang pukul 1.30 kita tak nak start dulu, mungkin kita start pukul 3. Jadi kami ambil keputusan untuk keluar. Keluar dan kami pusing-pusing naik kenderaan di sekitar kawasan Bukit Air ni yang mana kami pusing dekat bahagian belakang resort. Uh, dekat apa taman ular tak silap. Uh, agak scary jugaklah dekat kawasan sini eh pada waktu malam dia sunyi. eh uh, jalan bersunyi, gelap suasana malam kat situ. Jadi selepas tu hampir pukul 2.45 kami masuk semula ke kawasan tersebut pukul 3 pagi. Premis-premis telah pun ditutup. Premis yang saya masukkan tu adalah warung-warung yang mempunyai karaoke. Eh. Jadi kami pun mulakan rakaman seperti mana yang ada dalam video. Okey, uh, sekarang Sekarang dah pukul 3-5 minit Kita mungkin habis pukul 4.30 ke Atau kita gerak Okay, jadi kita akan teruskan dulu. Daripada arah hadapan sehingga ke belakang Alright. Banyak soalan-soalan bertanya kenapa saya agak terlalu gopoh-gapah Ataupun uh, kelang kabut eh, semasa rakaman Allah, dia punya dia punya feel lain macam lain nah, macam. bismillah Jadi bagi saya memang malam tu entahlah. Banyak-banyak tempat saya explore dekat Bukit Air ni ada satu perasaan yang agak nervous bagi saya. Agak seram dan bila masuk dekat pintu utama uh, resort tersebut a uh, bulu roma, bulu roma tangan tengkuk semua dia terus meremang eh secara tiba-tiba. Saya tak pasti kenapa. Jadi sekarang kita dah masuk perkarangan uh, resort yang ditinggalkan ni eh? uh, agak lain ada uh, punya suasana dekat semarak ni mungkin disebabkan dah terlalu ditinggal lama dan juga rumput-rumput eh lalang-lalang semua uh, dah naik semua kemudian semasa ingin mulakan rakaman saya dengan MRA berpecah eh yang mana saya dahulu membuat rakaman jadi saya dengan Adan Topan, kita akan berpecah kepada dua Adang dan atapan, Bersama dan saya Akan berserangan InsyaAllah Jika lah mampu lah Yang mana Apabila masuk dekat rumah pertama tu Ini adalah rumah yang pertama lah eh. Bismillahirrahmanirrahim Rumah dengan rumah kayu lama eh. Kalau tengok dalam video tu Memang banyak ditampal dengan ayat-ayatul lah kursi ya Jadi setiap pintu Dekat keseluruhan pintu ni semua Ada ayat kursi ya Seluruh pintu ni kita ni melihat rumah kayu macam gini, rumah lama ditampal pula dengan ayat-ayat suci Al-Quran ayat secara otomatik lagi kita pada fikiran kita memang kita dah tahu dah apa yang telah berlaku dan apa situasi pada masa lalu yang telah berlaku dekat Shelley itu ataupun di kawasan sekitar jadi masa tu perasaan tu memang orang kata terus orang kata agak nervous juga secara tiba-tiba yang mana saya tak boleh kawal tak seperti sebelum ni dekat tempat-tempat yang lain eh. Nah yang macam Ah uh, pada fikiran saya masa tu walaupun ayat-ayat suci Al-Quran eh uh, seperti ayat kursi ditampal dekat pintu bagi saya masa tu gangguan pasti ada sebab uh, bacaan-bacaan Al-Quran ni kita perlu amalkan. Uh, tanpa amal hanya tampal saja memang tak akan memberi kesan. Dengan niat memang itu simbol kalau ini rumah orang Islam misalnya masih ada masih ada pendapat ulama yang membolehkan masih ada tapi keyakinan bahwasanya bisa mengusir syaitan ini tidak ada sama sekali sebesar apapun tulisan ayat kursi di rumah kita setebal apapun dan sebagus apapun Al-Quran yang kita taruh di kepala antara kita dengan istri di ranjang tidak bisa mengusir syaitan gitu kan tidak bisa kecuali dibaca baru bisa dibaca baru berpengaruh saya menempel bacaan-bacaan di atas pintu rumah supaya bacaan-bacaan itu bisa menghindari bahaya apa benar enggak benar ini karena apa ayat-ayat hadis enggak bisa menghindari bahaya ditempel di rumah tetap aja setannya masuk yang disuruh kita nempel atau baca disuruh baca disuruh kita baca kata Nabi ikra'il Quran baca Al-Quran kemudian Nabi juga mengatakan la tajalu buyutakum makabirah Inna syaitana min al baiti ladhi tuqra'u fi surat al-Baqarah. Dan kamu jadikan rumah kamu seperti kuburan. Sesungguhnya setan lari dari rumah yang dibacakan surah al-Baqarah. Dibaca. Tidak heran lah bila saya baca dekat kawan komen gangguan masa camp aktif dekat dalam resort ni gangguan masih berlaku selepas saya masuk ke rumah kedua rumah kedua tu saya masuk Room. Dan amat memalukan adalah rumah kedua ni ialah kan saya. MRA dia tak dapat masuk rumah ni dan dia kata kepada saya selepas habis explore lah masa tu dia kata rumah tu memang pintu berkunci rapat yang dia tak boleh nak masuk dekat dalam rumah tu rumah ni terkunci eh kita boleh buka amal ni Itu agak satu benda yang pelik bagi saya lah Sebab saya dengan mudah je uh, Boleh buka pintu tu Dan kalau kita lihat uh, kat dalam video tu Ada beberapa syilir lain yang juga Ditampal dengan ayat Ayat Al-Quran eh Ayat, ayat Kursi eh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Rumah ni sama juga Ada air kusi Ada tampal air kusi Saya tak pasti kenapa rumah ni Semuanya sangat scary eh

perasaan bila melihat tu semakin orang kata semakin nervous itu yang membuatkan saya agak kelang kabut juga masa buat rakaman suasana dia agak menyeramkan pada pukul 3 pagi 3 lebih eh dan saya ada juga terbaca di ruangan komen pada minit sekian yang mana mengatakan selepas saya memberi salam ada suara halus yang menjawab salam saya Saya tidak pasti uh, dan saya tak dapat dengar uh, bisikan harus menjawab salam tu. Uh, jadi mungkin kadang-kadang pendengar boleh mendengar kot. Assalamualaikum. Tapi bagi saya memang saya tak dapat dengar sampai sekarang walaupun ulang banyak kali uh, jawab salam tu. Dan ada juga mention ada satu nenek tua berbongkok uh, berbaju putih berjalan dengan laju di bahagian kanan tak silap. kan saya terlepas pandang. Yang mana kalau lihat eh dekat sini ada satu kelibat rendah eh ataupun pendek ya berjalan masuk ke arah pokok sana. mula-mula saya tengok mungkin ini adalah biasan cahaya lampu dan juga motion camera. Kalau kita lihat kat sini eh pergerakan dia agak laju masuk ke bahagian kanan. Jadi saya ulang-ulang banyak kali. Uh, memang tak lah dia punya speed dia sebab kita akan tengok frame by frame eh pergerakan pokok dan juga objek tersebut saya comparekan juga dengan video MRA pada sudut pandangan kamera beliau kat lokasi yang sama kita boleh lihat dekat sini tidak ada objek seperti mana yang direkamkan oleh saya malam. yang sedemikian so baru dua resort eh. Jadi di rumah yang dikatakan ada yang memberi salam ni kalau lihat semasa saya naik ke tangga rumah kemudian saya menutup lampu sebentar Assalamualaikum Jadi ada yang ingin jawapan di situ Kenapa saya berbuat seramikian Kerana pada masa tersebut ketika saya menaiki tangga Saya lihat, saya pandang ke belakang Walaupun kamera saya menghala ke depan Saya pandang ke belakang, saya lihat ada dua orang lelaki ya, Berdiri di belakang lalang Hanya nampak pada dada hingga kepala lah. Saya anggapkan itu adalah MRA dan topan dan saya terfikirlah masa tu kenapa beliau, mereka berdua ada dekat situ sedangkan saya sedang buat rekaman. Dan masa tu saya rasa memang kami dah uh, buat perbincangan. Kita akan berpecah semasa eksplorasi. Jadi saya tutup lampu dan saya perhatikan daripada arah tangga daripada rumah. Masa tu agak gelap. Saya cuma nampak dua orang saja berdiri kat situ. Jadi selepas tu saya abaikan dan saya terus on lampu dan membuat eksplorasi di dalam chalet tersebut. Rumah, tiga. Baru rumah ketiga Baru rumah ketiga Dan selepas tu bila saya turun Turun daripada rumah tersebut Kalau lihat kat sini saya ada off record sekejap eh disebabkan memori satu dan juga bateri jadi kita kena save bateri kita tak boleh on sentiasa kamera kerana agak drain juga laju bateri bila saya off record sekejap saya ingin mencari di mana mereka berdua berada dan apabila saya lihat mereka sebenarnya baru bermula daripada rumah pertama saya explore tu yang rumah ada tampal ayat kursi tu jadi agak pelik lah agak jauh juga daripada rumah saya yang di tengah-tengah dan mereka adalah rumah yang di, di di hujung sana yang pertama agak jauh juga agak memelikkan dalam tempo yang sekejap mereka boleh berada dekat sana kan. Jadi saya biarkan dulu abaikan dulu. Saya fikir masa tu mungkin habis expo baru saya akan tanya mereka berdua. Dan selepas tu ada satu Shelley eh. Uh, saya agak berhati-hati juga nak masuk dekat kawasan yang unit ni eh. dan bila saya masuk berjalan masuk ke arah Shelley ni mungkin mungkin ada terakam audio Suara seorang perempuan Kalau penonton-penonton kat luar sana boleh dengar Mungkin suara ni agak sebentar Dan agak sayup Saya akan ulang-ulang eh. uh, suara ni Bismillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dalam saya tak pasti Kat sana tu memang Kita akan dengar macam-macam lah Yang susah kita nak explain uh, Kadang-kadang dekat sana kita dengar jelas Dekat dalam kamera ni mungkin suara dia agak Sayup dan slow Dan ada satu shale tu uh, Saya was-was juga nak masuk ke situ Sebab semak-semak dia dah naik tinggi ya. Jadi semasa kat dalam tu memang betul uh, Dalam video tu saya tak ada maklumkan apa-apa pun Apa yang saya dengar jadi masa dekat dalam shale tu saya Terdengar masih saya berada dekat lorong uh, lorong Shelley tu saya terdengar ada orang seperti hempas tingkap ataupun pintu. Memang kuat tapi memang terpaksa masuk cover jelah kan. Assalamualaikum. sekarang pukul 4 pagi 3.54 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Latih JKM Kem Ibadah Solat Yang Enam Jahanam <laughs> Mana kat sini boleh banyak Kem lah Buat kem Anggap positif je mungkin angin tapi masa tu memang tak ada angin langsung pun masa pukul 3 3 lebih 3 4 5 gitu malam tu saya panjang rakaman uh, memang banyaklah dengar bunyi-bunyi suara-suara yang saya ambil positif lah mungkin binatang burung apa semua kan selepas selesai rakaman kat situ saya pergi lagi dua chalet terakhir dekat bahagian belakang sana yang mana pintu tu tak boleh dibuka dan ada satu kerusi kat ke depan tu dan dua chalet ni Memang scary dekat situ Tak tahulah kan Dia meremang dari macam dekat situ Masa saya berlega-lega dekat situ Yang rumah tak boleh buka tu Dan juga rumah yang terakhir Jadi selepas habis rakaman Saya lihat nampaklah uh, MRA punya torchlight daripada jauh eh. Mereka baru masuk rumah ke rumah tu Tak tahu apa yang jadi dekat mereka Jadi semasa selesai rakaman uh, Pukul 4 pagi lebih kurang macam itu 4 lebih jadi saya pun bertanya kepada MRA tentang dua orang yang saya lihat, saya nampak eh, masa dekat rumah tu dan mereka agak-agak macam mereka agak pelik juga lah kan. Macam mana saya boleh nampak dia berdua sedangkan mereka dekat rumah pertama agak pelik juga. Itu salah satu satu persoalan yang agak pelik lah yang tak mampu di luar akan fikiran kita benda-benda macam ni. Jadi bila upload video marah ini bila baca komen banyak sangat kisah-kisah yang orang kongsikan kat dalam situah yang mana dulu berada dalam kem motivasi kat dalam tu yang pernah pernah menginap banyak sangat komen-komen yang menceritakan apa yang telah berlaku pada masa lalu termasuk pengawal keselamatan semua agak seronok membaca komen-komen semua dan salah satu benda yang perkara yang agak memelikkan dekat dalam chalet ni adalah uh, banyak eh dalam chalet-chalet ni dalam syarikat tersebut mempunyai busuk busuk anai. Eh. Salah satu perkara yang saya tertanya adalah jika ada anai-anai dalam rumah, especially rumah yang papan bergayu ni sudah tentu rumah ni dia ada kesan uh, dimakan anai tau lantai ke dinding ke apa. Tapi bila resort ni dah tinggalkan lama, ada anai, rumah tu terjaga elok lah kalau kayu-kayu dia. Memang tak ada macam tak ada langsung dimakan anai. <laughs> Itu agak pelik juga lah kan. Biasa tempat-tempat yang saya explore. Uh, kalau rumah-rumah papan ni ada anai dah tentu lantai dia rapuh dinding dia dah dimakan anai so bangunan ni dia dekat ke bawah hutan ni je tu kita orang masuk daripada Di sana so itu tak, tak dapat jalan Bismillah bebe ni keput mana nak kata ni reput So agak bahaya juga Tapi resort Semarang ni agak special sikit Ada dua tiga buah shalit yang ada ananai anan kat dalam tu Memang tapi tak ada langsung kesan Dekat bangunan-bangunan ni Pest control biasanya dia ada Apa servis ataupun uh, Servis berkala lah Setiap bulan ataupun dua bulan ataupun Setiap tahun jadi dengan keadaan resort ni eh yang dah terbiar lama eh uh, agak mustahil uh, servis tu diteruskan lagi dan sudah tentu akan makan uh, merosakkan bangunan-bangunan kat situ jadi salah satu salah satu perkara yang dari segi praktikal Susah nak nak explain. Mungkin rakan-rakan kat luar sana yang bekerja ataupun bertugas di bahagian pest control boleh share-sharekan knowledge uh, di ruangan komen. Saya rasa ada yang tahu juga kot uh, resort Semarak ni telah diambil alih eh, oleh Datuk eh seorang Datuk eh dan telah dibersihkan dan telah tak silap saya lah uh, telah dibaiki semua dan mungkin ingin dibangunkan semula uh, resort Semarak ini mungkin berbeza nama saya tak pasti dan salah satu lagi lokasi ya beberapa tahun lepas eh yang tidak saya kongsikan Uh, tak pasti kalau saya ada kongsikan tapi saya rasa belum saya kongsikan lagi apa yang berlaku di sebalik tabir rakaman seperti biasa saya memang minat untuk buat rakaman lokasi-lokasi uh, penggambaran eh yang pernah dijadikan lokasi penggambaran filem yang mana salah satunya adalah di Melaka lokasi filem main-main hantu uh, dimaklumkan lah uh, lokasi filem main-main hantu ni memang dah bina kondominium tak silap saya dulu hadapan tapak kosong ni adalah laut kemudian telah ditambak uh, dari masa ke semasa antara Ketiga-tiga lokasi ini tidak pasti. Mana satu yang sebenarnya tidak pasti mana satu yang betul-betul uh, lokasi filem mainan -main hantu. Walaupun uh, saya tak dapat untuk mencari lokasi sebenar filem mainan -main hantu, jadi saya perlukan rakan-rakan di luar sana untuk kita discuss lokasi yang mana digunakan sebagai prop dalam filem mainan -main hantu. Dekat sini tak semua orang tahu sebenarnya. Buka jap lah. Kalau pun tengok dalam vlog apa tau. Pizza Rosie lah yang lokasi main-main hantu kan. Sebenarnya tiga-tiga tempat yang dia cari tu salah. Dan tempat betul dekat sini. Ha, kat betul tu kat belakang ni. Macam mana aku boleh tahu? Sebab orang kampung sini yang cakap. Dia cakap kat kami, dia dulu pernah tengok lokasi penggambaran dan dia pun seronok ha, waktu tu siapa atau berlakon dia minta tanda tangan lagi jadi kawasan tu masih ada sini kawasan dia rumah bungalow tu tak silap kau dia robohkan ke dalam tu ada lagi tak tahu orang oh, Allah tak pernah masuk dalam tu tapi masih tu kawasan dia so, kalau siapa nak tahu sinilah kawasan dia ok kalau orang tanya ni kat mana ni ni pantai lereh pada pandai lah bercari so, sini tempat-tempat di mana para nelayan berkumpul Tadi, masa tersebut, masa saya membuat rakaman di sebuah rumah di tepi jalan eh. Uh, datang pada waktu malam, tengok keadaan malam kat sini macam mana. Adakah rumah ni sama macam scene tu? Scene dalam Tidak Memang Bantu tu. kalau lihat pada video ni ada video pintu pagar apa semua Nak dipendekkan cerita, selepas ragaman tu, saya pulang ke penginapan lah, hotel, hotel bajet lah, OYO Tak jauh daripada situ Jadi uh, inilah bilik yang saya duduk, area yang dihubungan Hotel bajet sahaja dapat berehatkan diri. Jadi masa sampai dekat penginapan tu tak pastilah pukul berapa kan memang dah lewat malam. Saya cek kunci saya, kunci bilik hotel tu tak ada. Selongkah dalam beg, dalam kereta apa semua tak ada. Saya pun pelik juga sebab beg saya masa saya bawa explore tu memang berzip apa semua kan. Cari punya cari punya cari memang tak ada. Masa tu memang saya dah terfikir lah memang kena ganti lah ni kan. Sebab masa tu costing pun memang uh, saya dah saya asing asingkan lah. untuk penginapan, minyak tu lah apa, apa semua kan, makan minyak apa, apa, semua. Jadi untuk travel ni memang biasa saya ambil kos yang seginilah lah untuk tol minyak, hotel bajet. Jadi untuk lepaskan lelah penat, janji bersih. Jadi saya duduk dekat bawah, bawah hotel. Duduk dalam kereta, duduk fikir kan, memang dah tak jumpa. Dekat dalam beg tak ada, dalam kereta tak ada saya ambil keputusan untuk kembali semula dekat rumah saya buat rakaman tadi. Jadi bila sampai dekat tepi jalan tu saya parking kereta, jalan memang sunyi masa tu, dah lewat malaman. Jadi bila saya sampai dekat pintu gerbang dekat hadapan rumah tersebut. Amat mengejutkan apabila saya lihat kunci hotel saya betul-betul dekat depan pagar tersebut Memang cantik je terletak atas rumput. Itu amat memelitkan saya lah kan. Sebab pintu pagar tu sebenarnya kiri kanan dia bukan adalah pagar yang macam jaring yang menutup. Dia cuma ada pintu pagar yang kita boleh lalu tepi. Dan masa saya buat eksplorasi tu pun saya ikut bagian tepi. Saya tak ikut pintu pagar depan tu sebab dia berkunci kan kat situ. Tak boleh lalu situ. Jadi bila saya datang balik kunci hotel saya betul-betul dekat pintu pagar tu. Jadi tak nak cerita banyak masa tu dah penat memang penat betul saya ambil kunci hotel tu dan terus bergerak balik ke hotel dekat Oyo jadi masa dah masuk dalam bilik penginapan tu mandi-mandi uh, buat vlog sedikit dan saya baring katil tu menghadap bilik air betul-betul berdepah dengan bilik air hotel tu tak besar warna lah, kecil je ya. ada katil dan ada satu meja kecil jadi masa dah penat tu saya baring Bila air tu Memang tak ada tingkap kecil ke apa semua tak ada Memang dia terkepung kan tertutup Masa saya baring tu Pintu tu dia terbuka sendiri Dia tertutup Terbuka sendiri tertutup banyak kali Memang banyak kali ya Jadi saya baring tu Tarik selimut dan saya perhatikan jalan pintu Pintu bila air tu buka tutup Buka tutup jadi apa yang saya boleh cakap masa tu, lantang kau lah kalau nak buat apa pun aku dah penat aku malas nak layan aku nak tidur kan tak boleh nak tak boleh apa dah sukatilah dia nak main pintu apa jadi itu salah satulah uh, pengalaman eh pengalaman selepas rekaman dekat melaka dan uh, secara ringkasnya lagi satu kejadian yang tidak saya kongsikan adalah berlaku di galeri uh, Ibrahim Hussein eh dekat Pulau Langkawi Dalam rakaman tersebut, kalau lihat dalam rakaman saya memang tidak ada apa-apa yang berlaku. Semuanya go smooth, info-info uh, tentang sejarah dan juga eksplorasi dekat sana. Dan saya ringkaskan, semasa selesai membuat eksplorasi, masa tu kalau lihat pada hujung video, uh, hujan lebat eh. Kami terpaksa tunggu sampai pukul berapa, tak ingat sampai hujan reda. Okay, sekarang apa? Hujan sangat lebat. Nah, ini kita kena stay kat sini lah, sampai hujan berhenti eh takut kamera, rosak semua so, dah lama lebat lah nak pergi kereta sangat jauh ok, setakat inilah apa kita punya rakaman malam ni dan selepas hujan reda kami pun packing-packing barang dan terus bergerak berjalan ke luar daripada galeri tersebut dan menuju ke parking kereta yang terletak tidak jauh lah daripada kawasan luar galeri tu jadi semasa memasukkan barang-barang dekat dalam bonet, kereta, off camera, lampu apa semua, start engine apa semua dan pada masa itu sebutlah saya <coughs> bertiga uh, mendengar jeritan seorang lelaki seperti uh, menjerit dengan kuat lah suara garau lelaki dalam saya tak pasti mungkin daripada arah galeri ataupun di kawasan resort bersebelahan dengan galeri. Untuk maklumat semua, sebelah galeri ni ada satu juga resort yang telah ditinggalkan. ni eh. Resort kecil tak silap saya berdekatan dengan air terjun tu. Saya tidak pasti tapi jeritan tu agak kuat lah. Seorang lelaki dan masa tu kami bertiga agak terkedu dan terdiam lah memandang ke arah galeri itu Memang kuat tapi sayang masa tu biasalah rakaman ni kadang-kadang. Bila tutup kamera, selesai rakaman nak bergerak pulang baru masa tu akan kadang-kadang ada muncul kadang-kadang masa tu juga ada suara yang masa tu saya pandang rakan-rakan semua agak rugi lah tak dapat rakamkan suara tu kan jadi kami pun bertolak dan sekarang pula saya ingin kongsikan satu kejadian yang pernah berlaku semasa pulang eksplorasi beberapa tahun yang lalu di satu lokasi yang masa tu saya duduk dekat Batu Cave eh. Yang mana semasa lewat malam tersebut pulang eksplorasi secara bersendirian eh. Saya memandu, memandu pulang dan pusing-pusing sekejap dekat area, area bandar Kuala Lumpur untuk ambil angin sebelum sampai ke rumah. Jadi bila sampai ke kawasan rumah, ada satu restoran Mama eh. Restoran Mama yang 24 jam, agak lapar juga dan selepas tapau tu saya pun pulang ke rumah. Dan parking lah macam biasa Parking agak gelap juga Dan selepas parking tu Packing-packing barang semua Naik ke lift Bila lift tutup tu buka, saya lihat ada satu pasangan suami isteri eh yang sudah berada dekat dalam lift tu dia duduk dekat bahagian corner sana eh. dan saya masuk senyum dan terus menekan butang tingkat lah 15 rumah saya masa tu dan saya lihat masa tu dekat butang lift tu tingkat 14 sudah pasti orang yang dekat dalam lift yang bersama saya tu pasangan -pasang suami isteri tu jadi semasa berada dalam lift tu biasalah dalam lift kita tak kenal mesti kita diam kan apa semua jadi Pakcik di belakang saya tu pun terus menegur saya uh, Dia menegur saya dan bertanyakan Adakah saya duduk dekat tingkat 15 tu Saya cakap, iyalah memang saya duduk dekat tingkat 14 Dan pakcik tu pun cakap dia duduk dekat tingkat 14 Oh jadi saya pun, oh ok Dan dia bertanya lagi, adakah rumah saya tu menghadap jalan raya Jalan besar, saya cakap memang betul Dan dia pun kata rumah dia tu tingkat 14 menghadap jalan raya jadi saya pun tanya lah ada apa-apa masalah ke dia kata begini setiap lewat malam pasti akan kedengaran eh orang berlari daripada tingkat atas rumah dia alih perabot dan agak bising lah pukul 2, 3, 4 pagi eh saya pun agak pelik mungkin dia tujukan kepada rumah saya kan jadi saya tanya duduk dekat unit mana eh jadi bila lift tu sampai tingkat 12, saya pun keluar bersama-sama dengan pasangan suami isteri tu dan melihat rumah dia memang betul-betul dekat bawah rumah saya. Jadi apa yang saya boleh cakapkan dekat pasangan tersebut adalah saya minta maaf. Mungkin rakan-rakan serumah ke apa yang tak tidur mungkin buat bising. Selepas ni mungkin kita cuba untuk tidak buat bising lah. Jadi pasangan tersebut pun menjawab harap-harap begitulah sebab mereka tak boleh tidur kan. Jadi selepas tu saya masuk dalam lift balik, naik ke tingkat atas lah rumah saya tingkat 15. Jadi semasa keluar daripada lift tu saya terfikir lah kan. Sebab rumah saya ni Memang ada tiga bilik dan juga ada tiga orang uh, Dua rakan serumah termasuk saya lah Dan dua orang ni memang biasanya tidur awal Pukul 9.10 Dia orang akan tidur awal sebab orang kerja kerjaan eh Memang kena bangun awal pagi Memang normally rumah saya ni memang kalau keluar masuk memang susah nak nampak muka masing-masing Dan bila saya balik biasanya rumah saya ni memang senyap Yang tak tidur Sampai ke pagi kadang adalah saya Yang tidur lewat jadi bila masuk kat rumah tu uh, Saya letak barang-barang Makanan semua atas meja Yang saya tapau tadi tu Yang saya bungkus tadi tu Dan saya terus pergi mandi dulu Bersihkan diri Dan selepas tu Seperti biasa Selepas rekaman Saya akan duduk kat meja Dan saya buka Laptop lah Duduk kat hall Dan check file Transfer file semua jadi semasa saya buat kerja tu transfer transfer file, tengok file, apa semua frame-frame, apa semua kan, terasa lapar lah. Jadi saya ambil keputusan untuk rehat dulu, makan dan minum. Dan selepas makan dan minum tu, uh, biasalah kalau kadang kita buat kerja ni, makanan kita tak boleh fokus. Kita makan sekejap, buat kerja sekejap, makan sekejap, buat sekejap. Jadi selepas buat kerja tu, saya terasa ngantuk ah, ngantuk dan penat, letih. Memang nak tidur masa tu. Jadi saya tutup lampu, baring sekejap. Dan selang berapa jam masa tu saya terjaga lah, terjaga. Uh, untuk sama melik buat kerja lah dapat tidur sekejap pun cukup saya terasa nak minum melik lah kan minum makanan yang tadi saya tak habiskan dan am amat mengejutkan masa tu bila saya nak makan eh saya lihat makanan saya tu dah tak ada clear memang clear <laughs> memang clear agak memelikkan masa tu mungkin kesilapan saya masa tu adalah makanan saya tu tak ditutup rumah saya ni memang bersih lah. ya lipas ada tikus tak ada semua tak ada dan biasa budak-budak dekat rumah ni memang dia tak makan makanan orang lah kan Adab kat situ kan Jadi amat mengejutkan bila saya tengok saya punya bekas makanan tu kosong Tak ada apa-apa makanan atas tu Jadi saya masa tu salah satu perkara yang tak masuk akal lah Sebab masa tu ada juga KFC yang saya beli Tulang-tulang kat dalam kotak tu clear eh, Memang clear kat dalam tu sebab saya masa tu lepas makan memang saya terus tidur Saya tak buang ke tos sampah apa semua Memang biar atas meja Memang clear dalam bekas makanan tu Bangsa-bangsa jenis memang makan hasil-hasil sisa makanan dan juga tulang-tulang eh Jadi salah satu moral atau pengajaran kat sini Tak kira lah apa yang kita beli, bungkus, masak Ataupun menghidang makanan kat atas meja Apa yang kita perlu buat adalah kita perlu menutup Menutup makanan tersebut jangan dibiarkan terbuka dan selepas makan sisa-sisa makanan tu kita perlu lah buang terus dekat tempat pembuangan sampah jangan biarkan dekat rumah kerana benda tu menjadi salah satu kesukaan makanan-makanan jin dan seterusnya adalah resort tu dalam ali uh, rakaman resort yang telah ditinggalkan ni resort teluk dalam ya mana proses untuk rakaman ni saya mengambil masa 6 hari eh 6 hari dekat sana beberapa hari untuk mengumpul maklumat apa semua dan juga rakaman siang dan malam dan juga untuk proses rakaman daripada udara eh drone jadi pada awalnya masa sampai dekat JT eh, JT Pulau Pangkor ni saya ambil teksi lah, taksi van warna pink tu. Seorang berada pick up saya dan bawa ke tempat penginapan saya. Jadi semasa melalui lereng-lereng apa jalan bukit tu, uh, saya lihat banyak shelly-shelly yang ditinggalkan eh dekat uh, hutan sana. Jadi saya pun bertanya kepada pemandu tersebut uh, tempat apa ni kan? Macam besar terbengkalai jadi dia pun ceritakanlah banyak kisah-kisah dekat jalan tu dan juga dekat dalam tu yang mana telah ditinggalkan lama. Jadi beliau nasihatkan kalau malam naik motor jangan lalu area sinilah sangat bahaya apa semua. Jadi selepas tu saya pun check in apa semua dan menginap dekat sebuah resort. Jadi selama proses tu uh, macam biasalah saya ni memang salah satu minat saya adalah uh, membuat rakaman di tempat-tempat yang mempunyai sejarah dia seperti Uh, sejarah air lampau, perang dan juga lokasi-lokasi penggambaran filem uh, yang mana pernah lakukan aktiviti dekat situ. Itu menarik minat saya lah. Apatah lagi resort ni menjadi salah satu lokasi filem senario eh. Jadi saya nak tengok keadaan yang dulu dengan yang sekarang. Jadi selama enam hari dekat sana. Banyaklah saya berbual-bual dengan macam-macam yang berniaga yang memang lahir kat situ 60-70 umur kan. Remaja-remaja, uh, orang kampung, jadi bila naik motor tu pusing-pusing sampai dekat saya pun tak tahu area mana jauh juga naik motor tanya pelbagai orang lah transport apa semua orang yang sewakan motor dan menarik lah bila saya ingin mencari maklumat tentang lokasi penggambaran senario maklumat yang sebagainya saya mendapat maklumat ataupun info-info yang berbeza yang menambahkan minat saya lagi untuk membuat rekaman kat situ banyak kisah-kisah yang mengejutkan saya lah jadi masih berbual dengan seorang makcik tu ya. Eh? Dekat satu gerai ni. Berbual-berbual-berbual. Dari masjid tu cakap. Uh, boleh lah nak masuk kat sana ambil gambar apa semua. Tapi jangan kalau boleh. Jangan memanggil-manggil benda tu. Jadi saya pun pelik manggil benda. Apa tu makcik? Biasalah setiap malam kadang-kadang. Dekat laluan depan tu. Dekat dalam tu. Makcik sendiri dan. Ramailah penduduk-penduduk kat sini. Yang pernah hadapi perkara-perkara eh? macam tu. Jadi saya cakap. Uh, boleh ke saya masuk? Dia kata Boleh lah masuk Kalau berani lah Kan Apa tu macam tu ketawa Jadi salah satu benda yang Menimbulkan tanda persoalan lah Terutama orang macam saya ni Yang Sifat keinginan Nak tahu tu Tinggi Berdasarkan Apa yang kita dengar kan Jadi Masuk hari ketiga tu uh, Saya Keluar masuk Keluar masuk, keluar masuk tempat penginapan tu Saya ditanya kan Saya buat apa dekat sana kan Dekat tepi pantai Fly drone apa semua Jadi saya ceritakan lah Apa point saya kat situ Dan mereka mengesahkanlah memang betul tempat tu adalah lokasi penggambaran senario. Jadi saya tak sangka masa perbualan beberapa hari dekat situ dengan staf-staf kerja resort tersebut, mereka adalah bekas pekerja resort Tolok Dalam. Pekerja asal kat sana yang telah berkhidmat dekat 10 tahun, 15 tahun yang bekerja dekat dalam. Jadi mereka pun cerita banyak pengalaman mereka dekat dalam sana ya semasa menguruskan resort tersebut. Banyak setiap hari, setiap malam ada diganggu, ada yang tidak. Berbeza-beza situasi setiap orang. Kalau kita lihatlah dekat komen-komen tu, pelbagai pengunjung, pelbagai apa ada yang tu urusan syarikat, event, team building macam-macam lah. Jadi benda tu amat menarik minat saya untuk mengetahui lebih lanjut. Jadi semasa membuat rakaman tu, spot-spot uh, di mana sin-sin Azli, Azlan, dan Wahid masalah pepet lah uh, membuat rakaman dekat dia punya scene tu tak sangka lah tak dijangka lah diganggu dengan perkara-perkara yang kita tak expect memang kita tak jangka benda tu dan paling menyeramkan lah pada malam tu selepas hujan lebat tu jadi saya berehat dekat bawah pokok sekejap berhampiran resort relax dulu kat sini angin pergi laut pergi laut belakang ni hmm, adalah resort tersebut dah berapa-apa resort <tuh> relax dulu penat jadi semasa buat vlog tu masa tu saya tengah parking motor ataupun saya baru nak start motor masa hujan dah reda terdengar suara kanak-kanak bermain-main -kanak, nasi sekumpulan kanak-kanak jadi kebetulan saya duduk kat situ dia berdepan dengan pantai dalam keadaan gelap eh. jadi fikir secara logik ibu bapa mana yang membenarkan anak-anak mereka kecil-kecil mandi dekat tengah malam, lewat malam berdekatan dengan resort yang telah ditinggalkan yang mungkin ada bahayanya dan juga di tepi pantai waktu malam secara logik. rakam dalam kamera saya lah benda perkara-perkara yang agak pelik eh. Yang mana masa tu saya lihat dekat pantai tu memang tak ada sesiapa pun dekat sana keluarga ke kanak-kanak memang tak ada masa tu. Dan yang paling best masa tu semasa saya yang baru mula untuk membuat rakaman masa tu agak seram sikit. Sebab masa tu motor mati dekat situ. Minyak penuh. Motor boleh mati Jadi saya start-start-start tak, tak hidup Memang tak hidup Lama Melabar dengan keadaan Jalan gelap Sunyi Tak ada kereta lalu langsung Motor boleh tak hidup okay, uh, Tiba pada waktu malam Untuk rakaman malam Jadi agak sunyi juga Agak scary juga Jalan kat sini memang gelap eh. Nak mengalir ke resort tersebut Keadaan So Naik motor kita akan pergi masuk ke sana lah. Jom kita start. Bismillah. Jadi tawakal lah masa tu. Start, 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 start hidup. Dan saya start buat vlog. Jadi menariklah dekat selama enam hari di sana, eh? pelbagai pengalaman, pelbagai cerita, tak kira lah, daripada bangsa, Melayu ke, Cina ke, umur, uh, gender. Saya dapat maklumat dari segi pelbagai orang dan mendapat pelbagai perspektif. Biasanya kalau saya membuat rekaman dan mencari maklumat, saya tidak merujuk kepada hanya satu orang. Jadi saya lebih suka kepada majoriti yang ramai dan besar untuk mendapatkan maklumat. Jadi bila mendapatkan semua maklumat tu saya kumpulkan, matchkan dengan komen-komen uh, pengunjung-pengunjung semua pengalaman pengunjung mereka. Ada yang tepat, ada yang benar dan ada yang tidak. Jadi itulah kadang-kadang rakaman ni ada yang kita jangka dan kita tidak jangka. Kadang, kadang kita mencari maklumat yang lain, mendapat maklumat yang lain. Jadi uh, seronoklah seronok sebenarnya membuat rakaman ni sebenarnya. Jadi Selepas nama hari dekat sana, Uh, yang paling best dekat Pulau Pangkor ni. Dia punya makanan. Uh, dia punya makanan memang best lah. Selepas tu, saya bertolak keluar dan pergi ke Resort Teluk Batik. Resort Teluk Batik ni memang tak ada apa-apa lah yang berlaku semasa rakaman. Sebab masa tu pun rakaman santai eh. Agak penat juga. Uh, dapat masuk setengah jalan dia dekat hutan belakang tu. Dan seterusnya adalah Resort Osbar eh. Beberapa perkara yang saya tak kongsikan. Uh, di Osbar. Jadi kalau kita lihat, kita dengar pengalaman yang saya ceritakan daripada seseorang penulis, daripada seorang penulis tentang beliau diganggu kat sana. Ada salah satu kat dalam tu yang disebutkan tentang beliau terjumpa seseorang sorong basikal tak silap. Masa kereta member aku tu lalu betul-betul kat depan rumah aku tu, aku nampak ada seorang makcik dengan basikal tengah berteduh di pos depan rumah aku. Sumpah, memang aku nampak ada orang kat situ. Masa tu hujan tengah betul-betul lebat Makcik tu Ya ini Aku andaikan Dia makcik Sebab aku perasan dia pakai baju kurung hitam Dengan atik dan tudung Semuanya warna hitam Sedang berdiri sambil pegang handle basikal dia Masa tu hujan memang tengah lebat sangat-sangat dengan guruh dan kilat Semua cukup lengkap Aku tergerak hati juga nak tegur benda tu Dan cakap dekat member aku tapi tak tahu kenapa, aku cuma diam. Lepas tu, -tuh. walaupun benda-benda pelik macam tu, selalunya aku akan dengan mulut saja nak tegur. Selesai buat U-turn, bila kami sampai saja depan rumah aku, ajaibnya makcik tadi dengan basikal dia dah gaib. Saya dekat Hosbah sana, lebih kurang dua hari. Dua hari dekat sana. Satu hari untuk Ricky, di luar saja, bukan masuk dalam. Dan kedua adalah untuk buat rakaman. Jadi masa hari pertama tu yang saya riki pada waktu malam eh. Khosban kita tahu dia dekat ladang getah eh. Uh, masa buat rakaman ataupun riki dekat bahagian luar uh, kawasan kebun getah tu, kebun getah tu dekat jalan raya tu. Saya tersempak dengan seorang yang sorong motosikal. Motosikal C70 saya tak pasti. Bukan dekat kawasan ladang kebun getah. Masa tu lewat malam juga tapi tepi jalan dia sorong motor. Hah, dia seorang motor. Masa tu saya jalan perlahan, tak on camera dalam masa tu, dah riki kan. Jalan perlahan, dia belah kiri. Jadi apa yang saya perasan masa tu, biasanya kalau kita motor rosak eh, sebab saya dulu pakai motor, bila kita sorong motor eh, motor rosak dekat tepi jalan, dah tentu kita akan pandang hadapan. Tetapi masa tu bila saya perlahankan kenderaan, apa yang peliknya, orang yang sorong motosikal tu, dia memandang ke bawah sambil tolak motor memang tak ada lampu, tak ada apa. Hanya kelibat gelap. Yang menyeramkan adalah yang tolak atau adalah perempuan. Perempuan tua. Bukan lelaki, perempuan tua. Dia macam pakai selendang. Eh. Pakai selendang. Tapi baju dia hitam semua. Saya tak pasti dalam gelap tapi nampak gelap lah hitam. Dia pakai selendang. Selendang. Dan dia tolak motor dalam keadaan. Dia memandang ke arah bawah. Motor tu dia bukan jalan, jalan atas jalan raya tau. Tapi motor tu atas rumput kau tolak motor tu atas rumput tepi jalan raya tu. Biasanya kalau kita tolak motor mesti atas jalan raya kan senang sikit nak tolak tak berat. Tapi dia mau tolak motor tu atas rumput sambil eh uh, pandang ke bawah. Hmm. Jadi masa tu saya memang tak ada nak berhenti lah tanya nak, nak nak beri bantuan ke apa. Pasal memang dah tahu mesti ada something wrong dekat, dekat dekat situ. <laughs> Jadi saya tu terus uh, bergerak ke hotel dan juga besoknya terus membuat keraman berkolaborasi ya semua. Selalunya kadang, kadang kita ni bila membuat eksposi uh, jarak jauh eh pusing satu Malaysia kita akan banyak menginap dekat homestay, hotel, resort ke apa semua. Kadang, kadang ada kala kita tersilap pilih tempat, tersilap, pilih hotel, tersilap pilih homestay. macam macam lah kadang, kadang kita tak expect. Jadi Seronok juga kadang, -kadang tersilap pilih homestay atau penginapan ni. Kadang, kadang gangguan tu amat menyeronokkan, agak menyeramkan. <laughs> Contohnya salah satunya dekat Kijal eh. Memang betul homestay tu depan kubur. <laughs> saya tak tahu. Sampaikan anggota polis. Tanya saya yang masa tu. Kau duduk mana kan? Homestay mana saya dekat sana. Okey. Kau balik sana. Nanti kau pergi melintas, kau pergi ambil torchlight kau, kau suluh kat depan tu apa ada. Belakang tembok tu. Jadi saya pun tertanya lah masa tu kan bila balik ke sana, balik ke homestay, pakai kereta tepi, intai kat tembok rupanya batu nisan. Kuburan orang Islam tapi kita ialah kat situ juga kita akan mati nanti kan. Tetapi agak seram jugalah kan malam tu. Dengan rumah tu yang diganggu dekat tingkap apa semua, pintu apa semua. Memang tak tahu nak cakap apa. Kadang-kadang ada -kadang rekaman ni ada juga seram, ada juga kelakar. Kau dah kenapa kucing? Dia tadi kau ikut aku ke apa? Buat terkejut je. Ada juga macam-macam perkara yang tak diingini. stranded in the middle. I don't know where we are. This is the worst place for our car to break down. Dan ada juga kadang rakaman ni yang kita mendapat rezeki lah kan yang tak disangka-sangka dan banyak berjumpa dengan kenalan-kenalan baru eh tak kira umur bangsa apa semua. Di sebalik rakaman eh, di sebalik rakaman vlog yang tidak saya kongsikan adalah di makam tujuh. aku adalah sebenarnya pada petang tersebut saya pergi ronda-ronda dekat sekitar luar luar kawasan makam yang mana dekat situ ada lombong eh lombong air dia cantik saya so, je pusing-pusing jadi selepas pulang daripada lombong tu sebab dekat kawasan belakang tu tempat orang mancing jadi selepas keluar daripada kawasan lombong tu saya singgah sekejap uh, dekat makam eh saya tengok dekat makam ni ada ada orang kata solar light eh lampu solar yang mana sebelum ni memang gelap. Ada satu pembaharuan lah dekat situ kan. Jadi semasa saya dekat kawasan makam yang pertama tu. Uh, penjaga kat situ pun datang. Iaitu Kudin. Kudin dia memang dah lama menginap dekat bangunan wakaf tu. Jadi kami pun berbual. Kudin ni kalau siapa-siapa ada lihat eh. Uh, Wisma Berantu Johor Baru lah uh, yang saya upload sebelum ni. Kudin tu adalah sempena nama beliau. Dan pada kali ini sangat ajaib apabila orang yang tidak percaya yang kudin ambil bahagian dalam bertanya soalan secara tiba-tiba dan aku agak risau sedikit dengan soalannya kerana kudin seorang yang mulut lepas. Jadi tiba-tiba siling itu berhenti bergerak dan secara perlahan-lahan ia mengeja dan membentuk perkataan yang lain. Ah, aku nak pergi bila airlah buang masa main benda bodoh ni. Apa kau orang? Ada hutang ke? Di Wisma Brand Kudin ni adalah banyak cakap uh, sombong takbur kan. Kudin ni kalau siapa-siapa ada lihat eh uh, Wisma Brand tu Johor Bahru uh, yang saya upload sebelum ni Kudin tu adalah sempena nama beliau. Di Wisma Brand Kudin ni adalah banyak cakap uh, sombong takbur kan. Di Wisma Brand Kudin ni adalah banyak cakap Uh, sombong tak Di Wisma Brand Kudin ni adalah banyak cakap Uh, sombong, takbo kan Realiti Kudin ni adalah seorang yang humble uh, Cakap sangat lemah lembut dan uh, Sangat rendah diri lah Jadi uh, saya Mengguna pakai nama beliau Jadi semasa berbual dengan Kudin ya, uh, Kadang-kadang kita pun nak tahu kan Selama dia duduk atau tinggal dekat makam ni pagi siang malam seorang diri eh apa pengalaman beliau eh dan apa yang dia apa yang dia rasakan. Jadi selepas berbual tu Kudin pun uh, menceritakan uh, banyak uh, gangguan eh setiap malam yang dia terpaksa hadapi jadi nak tak nak dia terpaksa duduk dekat situ dekat situ je untuk dia tidur eh. Kerana siang ni Kudin dia ada kerja lain dekat makam ni sebab kat situ ada tanaman-tanaman eh untuk tanaman eh, untuk haiwan eh haiwan ternakan seperti lembu apa semua. Kudin pun nak ceritalah masalah kekurangan kelengkapan kat situ. Jadi saya pun cakap saya akan belikan peralatan lah yang diperlukan seperti itu sampah apa semua. Dan saya cakap dengan dia malam nanti saya akan datang dan saya akan duduk bersama dengan dia kat situ lah. Uh, untuk saja nak merasai suasana waktu malam. Jadi apa yang berlaku adalah selepas saya sampai, Kuda ni tak ada. Jadi apa yang berlaku adalah selepas saya sampai, kuda ni tak ada. Kuda ni tak ada eh. Kuda ni tak ada eh. Uh, mungkin dia ada urusan yang lain. Jadi Mungkin itu satu ujian lah untuk saya, uji nyali kat situ seorang diri. Yang mana kalau lihat pada video eh, uh, boleh lihat banyak sangat bunyi-bunyi eh. -bunyi, uh, gangguan dekat bangunan surau tingkat eh, surau uh, wakaf tu. Uh, dan ada bunyi tapak kaki apa semua. Jadi apa yang saya tak kongsikan dekat sini adalah semasa lepas pukul 12 tu eh masa saya meronda-ronda dekat kawasan makam. Okay. Jom kita es for jarah pukul 12 malam. Banyak banyak kali saya halakan kamera ke belakang kerana semasa saya berjalan tu seperti seseorang ada seseorang yang berlari di atas rumput agak laju juga ah nak kata lembu memang tak ada lembu kan binatang tak ada di situ malam sebab dia dah letak dekat kawasan tanakan sana jadi bila saya berjalan eh ke makam 5 makam makam 12 apa semua seperti ada seperti seseorang yang berlari laju ke arah saya. Jadi itu salah satu yang benda saya tak kongsikanlah sebelum ni agak mencabar jugalah kawasan makam ni agak jauh juga daripada jalan besar eh. dia dekat tengah-tengah kapal sawit <tuh> jadi itu salah satu cabaran juga yang perlu saya hadapi lah tapi seronok juga dapat merasai bagaimana seorang uh, penjaga kuburan ataupun makam duduk dan tinggal bersendirian dan menginap dekat situ dapat rasalah dia punya tak boleh nak tidur kan Uh, bunyi sana, bunyi sini Dapat rasa lah bagaimana beliau uh, Rasakan Mungkin kita orang luar ni boleh uh, Cerita macam-macam Tapi merasai sendiri tu lebih baik Supaya kita dapat memahami perasaan Dan uh, pengalaman seseorang tu Pukul 3.45 Agak seram juga Cerita-cerita Kongsikan pengalaman macam ni Panas betul, panas. Rasa macam tak kena telan penadol lah. Okay, jumpa lagi ya. Untuk vlog yang akan datang. Kepala sudah piong. Assalamualaikum. ada budak kecil kat tanah Semalam eh uh, Selepas buat rekaman malam tadi Saya cek-cek balik footage eh uh, Baru saya perasan dekat tepi tingkap eh Ada tangan eh kalau Siapa-siapa boleh perasan Kalau perhati betul-betul eh dekat Video semalam tu Tangan tu bukan pegang tingkap saya eh, tapi dia macam pegang dekat dinding eh. Kalau tengok semalam dia macam macam gini. Tu agak pelik juga ah. Eh. Dekat di sini. Dan saya masa tu memang tengah seronok cerita kan. Eh. Tak tepat Tempat ni pun lagi pun dia sunyi sikit, gelap dan tak ramai penduduk eh. Dan lagi satu biasalah terfikir kan. Kadang-kadang kita ada sedikit sedikit risiko lah bila kita buat penceritaan seram eh, dekat outdoor eh. Bila kita cerita seram, kita duk ulang-ulang-ulang kan. Kadang-kadang proses tu ambil masa 2, 3, 4 jam untuk ceritakan semua episod. Kadang, kadang start pukul 12 sampai pukul 4, pukul 5, 4.30. Kadang, kadang ada yang typo, kita cut-cut. Jadi kita akan ulang perkataan tu banyak kali. Kadang-kadang no wonder lah kadang, kadang benda ni dia muncul kan. Terutama dekat tempat-tempat yang gelap dan sunyi tu ada parking kereta. <laughs> dan malam tadi ya, lepas naik ke rumah, tiga atas tu bunyi macam-macam, bunyi orang main guli lah, apa lah, perabot lah, apa semua, tak berhenti ya. Eh. Tu ada risiko. Jadi terima kasih kepada yang menonton vlog kali ini agak mencabar juga eh siapa yang request request untuk video terlepas pandang dan behind the scene eh. Tangan tu muncul masa sebut pasal kudin eh. Pasal Wisma Berantu Danta City Allah Alam Siapakah kamu yang sedang bermain dengan kami? Apakah kamu ingin bermain? Kami lupa untuk bertanya namamu Ia terus mengeja empat huruf Namanya S I T I Ada kala aku duduk di atas meja di hadapan kamu semua di atas kursi kosong di sebelah sebelah kamu di bawah meja di hadapan kaki-kaki kamu di mana sahaja aku ingin berada mengikut kemahuanku aku suka untuk berada di tempat-tempat yang kosong setiap orang di sini akan aku ikut pulang walau di mana sahaja kamu berada dan aku